Taman mampu, mampu pi. Tuh ye, syet ma syet. Tanah mai amo tuh ye, bau tu pi kan. Dasa pi yang pi je. Tadi semua ni yang cuman. Tadi semua ni yang cuman. Wah, amo sah cisan, semua ni minat kerja sih. Tadi Perancis bau ni. Ale. Perancis zira no, Perancis zira no. France. Kecik Perancis zira tu pade. France.7년 전 캐툽은 이웃마을에 들렀다가 결혼을 하게 됐다. 이곳 풍습에 따라 신랑이 밤에 건장한 청년들을 보내 신부감인 캐툽을 납치했다. 혼례는 이튿날 치렀고 아홉 달 후엔 첫 딸이 태어났다. 어떤 내용 그런? 캐툽은 좋은 남편을 만나 다행이라고 한다. 야, 너무 재찰서. 야, 봐봐.
맞아 찌지 담아. 양 파자네. 마 파자는 디아노. 어이. 그야 때 나만 양 퍼리 파자는 안들지 아까만 안 마. 뭐 맞아나. 줄파나 라마노. 저거 탄사마나. 아까냐메라 타산 수바이장티디 이티야메라. 줄줄줄. 잡았지 내 카메라. 이 따담 줄줄서 이줄줄. 아주 누누 중이노. 알레. 어 콩예. 콩예나마노. 예나마노. 아무도 아주 미스카 떡세. 만난 게 망해. 아지마 서버. 뭐야 그렇게 했던 건데. 누가 나가 아치? 엄마 누가. 우후 닝지 아까가 많이 닝지 많이 굴라 미득 굴라 쳇 어 굴라 코야 나마스 마지 젠저노 어 아주 닝게나이노 칸케베 지마 헤지 칸케 아보 손님아 딩당 우크 Sonny Mabuk, Sonny Mabuk, Sonny Mabuk. Tangalangan oyamo, dom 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 dom. Yata sangatilang masimbaki mo yonji, ngasin po yonji nguji tit barbala. Ama sudah cint lock tu song, sama ngakamu yang jalan ngoce. Ama, ama sudah cint itu kamu cukup meko. Nah, cici kamu dah, aku tu zat tu. Aiy, najer najer, siang, siang bezar na. Mazhar ale. Tenang, ama sudah cint ni bezar kesana. Hei. Aku cik-cik lah tu song, ngasih macam ni, ngairu itu katle. Aku cik-cik sudah medino. Oh. Kurang cik-cik cakap song. Oh. Lemlek, kasuk-kasuk song pada mido. Oh. Tapi nyampu. Tapi nyampu jala song. Dengan di cakap, aku lemlek mido tu ka. Ya tu sendu mido, ya tu sendu se. Tapi aku kurang cik-cik cakap song, nanti. Aku ni je, ya tu macam jodoh saman. Ya tentu zena, ha ha, tiga la no zaren. Aiyah. Demi orang ni je, aku ni di je zena. Aku ni nomor ini zase.